السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان مفتاحا لطريق الهدى والخير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله شهادة أدخرها ليوم النشور اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله Usikum uh, wa nafsi bitaqwa faqad fazal muttaqun Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenarnya Sentiasalah kita mengambil bekalan Meningkatkan ketakwaan Menambahkan amalan dan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla Dengan melakukan perkara yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla yang fardu dan yang sunatnya para jemaah sekalian hari ini kita sudah berada di ambang Ramadan 24 Syaban 1444 bersamaan dengan 17 Mas 2023 tajuk yang kita akan bincang bersedialah menyambut kedatangan Ramadan dengan ikhlas semangat dan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Bila kita sebut Ramadan, semua orang nampak depan mata kita puasa. Itulah di antara keistimewaan Ramadan. Kalau kita tengok bab solat, solat setiap hari ada. Lain-lain bab boleh je kita buat bila-bila tapi kalau kata puasa Ramadan hanya pada bulan Ramadan saja. Firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah 183 A'udhu Billahi Minash Shaitan Rajim Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum usiyamu kama kutiba ala ladhina min qablikum La'allakum tattaqun Wahai orang yang beriman Telah diperdukan kata kamu puasa sebagaimana diperintahkan kepada umat dulu daripada kamu juga berpuasa detail tentang puasa insyaAllah kita akan sambung dalam CD akan datang apabila masuknya Ramadan tetapi di ayat ini Allah Ta'ala sebut objektif puasa tujuan besar kita berpuasa la'allakum tattaqun supaya kamu menjadi orang yang bertakwa maka pada jemaah sekalian Marilah kita nyatakan kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jalla dengan kita berdoa dengan doa yang maksur daripada ulama salafus salih ketika nak menerima kedatangan Ramadan mereka berdoa Allahumma salimni li Ramadan wa sallim Ramadan li wa tasallimhu minni mutaqabbala Ya Allah sampaikan kami ke Ramadan Rezeki kalah kami dapat beramal sebanyak dan sebaik mungkin dalam bulan Ramadan Dan kabulkanlah semua amal kebaikan yang kami lakukan Amin ya Rabbal Alamin Jadi para jemaah sekalian kita doa Doa nak sampai, doa nak beribadat dan doa kabul Kalau setakat doa sampai saja insya Allah kalau tak mati semua orang sampai Ramadan Tapi ada yang sampai Ramadan Habis masa di di tempat-tempat yang lain tak sampai juga ke masjid pun ada jadi kita nak sampai Ramadan dalam penuh kesihatan dan keimanan beribadat kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebaiknya maka itulah yang kita doakan kepada Allah Azza wa Jalla jadi kita doa kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla semoga kita dapat bertemu lagi dengan bulan Ramadan bulan yang penuh dengan kebaikan di mana dalam bulan ini seperti dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi mengatakan di bulan ini Allah membuka pintu rahmat dan keampunan kepada sesiapa daripada orang yang ingin kembali bertaubat kepadanya bulan ini merupakan hadiah Allah kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenapa sebab ia digandakan pahala diberinya ruang untuk beribadat dibelenggunya syaitan-syaitan yang ada depan kita hanya nafsu yang masih lagi terdidik oleh syaitan atau nafsu yang telah dididik dengan riadatun nafsi untuk membawa kita ke jalan kesejahteraan itulah yang kita harapkan jadi para jemaah sekalian dengan kedatangan Ramadan kali ini bererti setahun pula umur kita bertambah pada masa yang sama setahun pula ajal telah semakin hampir tempoh mati semakin dekat persiapan bagaimana? Sudah kita sudahkah kita bersedia untuk menghadapi kematian andai kata kedatangan malaikat maut hari ini. Dia mari, dia nampak. Dia bagi salam. Salam Pak Haji. Saya malaikat maut. Agak-agak kita apa apa jadi? Adakah kita bersedia menyambut kedatangannya atau kita minta tangguh dulu? Mereka lah balik dulu lah. Banyak lagi tak selesai ni. Kenapa kita tak mau selesai? Sebab di antara kelemahan kita suka menangguh-nangguh. Suka menangguh-nangguh kan. Benda baik ditangguh nak buat besok. Bila orang kata kita ni nak sambut Ramadan kena beristighfar bertaubat, dia kata nanti mari Ramadan, Eh berapa ramai nak sampai Ramadan 4 5 hari lagi ni kita tengok berapa lubang kubur lagi dikorek digali. Berapa kereta jenazah lagi ke sana ke sini bermakna belum tentu sampai selagi belum sedatangnya Ramadan. Karena itu jangan tangguh. Sebab itulah di antara para ulama ketika menyenaraikan apakah persiapan kita nak sambut Ramadan yang pertama sekali dia letak yang pesan nombor satu kita kena ikhlas. Kita kena berdoa minta Allah sampaikan Ramadan dalam keadaan kita sehat wal afiat dapat melakukan ibadat dengan sebaik dan sesempurna mungkin. Itu yang pertama yang kita kena buat. Jangan kata ah, relax dulu, apa main relax rilek? tak ada relax. Kita tak ada masa, kita pun tak tahu bila malaikat maut akan datang. Yang kedua, kita sambut kedatangan Ramadan bi taubatin nasuh dengan taubat kepada Allah azza wajalla dengan taubat yang benar-benar. Yang kata nanti bulan berapa sah? Ramadan aku bertaubat. Lah sekarang kita mau bertaubat. Bila mari Ramadan bukan baru nak taubat, kita nak isi bekas kekosongan jiwa yang berlaku itu. Setelah kita taubat dia daripada perkara yang tak baik, apa yang kita nak isikan? Kemudian kita mengatakan inilah merupakan peluang daripada kesempatan yang berharga sebelum terluput atau terlepasnya masa kita ni selagi tak mati maknanya peluang untuk mendekatkan diri kepada Allah berlaku peluang untuk bertaubat masih lagi ada peluang untuk menambahkan gandaan pahala masih lagi wujud maka Ramadan adalah musim khairat musim kebajikan musim kebaikan untuk kita memperbanyakkan amal ibadat ketaatan dan kebajikan sebagaimana dalam sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah taala berfirman dalam hadis kursi kullu amali bani adam lah illa saw. setiap amal anak adam digandakan kepalanya dengan 10 ganda kecuali puasa sesungguhnya li wa ana ajzi bihi Allah kata puasa ini untuk aku aku akan balas berapa aku nak bagi ikut Hadin dalam Bukhari para ulama hadis mengatakan betapa besarnya satu projek pahala bila Tuhan kata ikut aku nak bagi berapa Macam kita inilah dia panggil projek khas kerajaan keluarkan satu projek nak buat dia kata tanpa bajet Berapa dia bayar bayar? Itu imbarat kata. Tapi kita kena ingat. Semua perkara ini tidak akan kita perolehi tak dapat kecuali kita buat. Kita buat. Maka bila Allah Taala anugerahkan kepada kita perkara ini kita kena ingat. Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan atakum ramadan syahrul mubarak akan datang kepada kamu ini bulan yang diberkati hadis ini panjang Allah Ta'ala ferdukan padanya berpuasa dibuka pada bulan Ramadan pintu-pintu langit ada riwayat kata pintu syurga ditutup kemah-kemah pintu neraka dan diikatnya syaitan-syaitan dan jin yang nakal pada bulan ini terdapat satu malam lebih baik daripada seribu bulan siapa yang tidak mendapat kebaikan pada bulan ini man hurima khairaha faqad hurima Siapa yang tak dapat kebaikan pada bulan ini itulah manusia yang yang rugi. Hadal hadis akhrajahu nasai bi sahih. Maka para ulama mengatakan puasa lah merupakan salah satu daripada cara manhaj untuk memperoleh takwa. Maka takwa pula menjadi tiket perjalanan kita untuk ke syurga. Jadi kalau kita berpuasa, kita ikut SOP yang digariskan oleh Allah Azza wa Jalla yang telah diputuskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kita berpuasa makna menahan diri daripada makan minum dan juga melakukan persubuhan pada siang hari Ramadan bermakna semua yang kita tak buat itu adalah merupakan perkara halal tetapi bila masuknya Ramadan bermulanya pada waktu fajar sehingga maghrib perkara itu dilarang dan orang yang beriman tidak akan melakukan tidak akan melanggar perintah Allah Azza wajalla itu sebab ketiga-tiganya merupakan kehendak nafsu makan, minum dan juga beristeri. Jadi kalau kita boleh kekang yang ini, boleh jaga yang ini, kenapa pula kita tak boleh jaga larangan-larangan? Sedangkan benda larang tu benda haram. Larang mengumpat, larangan mengeji, larangan macam-macam lagi makan benda-benda haram maka semua langgan itu adalah merupakan perkara yang mesti kita jaga. Kalau tidak dia panggil puasa zahir tapi dari sudut hakikat puasanya tidak berlaku sebab orang ni berpuasa tak makan yang halal tapi dia gomo yang haram. Ajaib. Jadi para jemaah sekalian itulah dipanggil motivasi awal yang diberikan kepada kita supaya kita bersiap sedia. Bahawa kedatangan Ramadan adalah bulan yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla jadi kita kena siap beberapa persiapan yang diberi disenaraikan kepada kita para jemaah sekalian iaitulah sebagaimana disebut tadi yang pertama saya sebut persiapan yang awal kita berdoa Alhamdulillah para jemaah sudah berdoa itu khusnul zon saya lah kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang kedua kita sama-sama muhasabatun nafsi, muhasabah diri. Lebih-lebih lagi apabila berlalunya malam nisfu Syaban yang lalu. Para jemaah duk fikir nak buat apa nisfu Syaban? Orang-orang kampus sibuk dengan buat kuih. Kuih-kuih hak -kuih dalam museum keluar belaka pada malam nisfu Syaban. Onde-onde keluar teri mandi pun ada. Berapa dia keluar belaka? Tetapi kita terlupa matlamat utama yang mana dalam hadis itu kalaulah diterima sanatnya mengatakan bahawa pada malam itu Allah Ta'ala beri keampunan kepada hamba dia kecuali orang yang berkelahi maka kita kena fokus tajuk berkelahi artinya perkara yang terawal bersiap sedia menghadapi Ramadan iaitu kita berdamai mendamaikan di antara sesama kita kalau ada di antara kita berkelahi masa muka lebih-lebih lagi dengan adik-beradik, dengan anak-anak, saudara mara, maka wajib kita berdamai. Jangan kata, eh, saya nak tunggu air raya, nak atas kak raya. Itu kak beraya, bermaafan sekarang, jangan tunggu air raya. Air raya ni hari suci. Hari kita sudah tidak ada masalah, bukan pergi nak cari orang baru nak selesai masalah. La. Kita mengatakan hari raya bukan hari mencari masalah, menyelesaikan masalah, tapi hari sudah tidak ada masalah. Itu sepatutnya. Banyak kita ni dalam hidup atas dunia Kadang-kadang digoda oleh nafsu berkelahi sama-sama kita Di antara pembodohan yang dibuat oleh penjajah Apabila dia tinggalkan kepada kita warna-warni oh, ah, Mari musim warna naik ni Oh tak kena mu aku Kalau duduk sekali dengan kita pun kerah kepala juga Tunjuk ek eh. Jumpa tak mau bercakap ini semua telah ubi syaitan, permainan syaitan. Tapi sekarang kita hapuskan kita damaikan di antara hati kita kita benci kepada orang-orang kafir yang menentang Islam kita berkasih sayang sama-sama orang Islam tapi kalau ada dalam jiwa kita benci pada orang Islam bukan Islam yang salah jiwa awak yang salah jiwa kita yang kena kita betulkan kerana di sana terdapat hasutan syaitan wal jadi para jemaah sekalian ini di antara agenda besar ketika berada di bulan Syaban menyambut Ramadan yang ketiga yang kita kena lakukan iaitulah bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla daripada segala perkara yang tidak baik, maksiat. Tengok je senarai dalam hidup kita ni maksiat apa yang kita masih ada. Adakah duit kita sudah patuh syariah atau masih lagi dalam tempat-tempat pusat-pusat riba? Pegawai-pegawai kerajaan yang menyimpan duit dia untuk masa depan dia duduk di mana? Adakah sudah di kaunter syariah ataupun kaunter riba? Hapuskan. Pindah sekarang sebelum kita mati. Dan juga banyak skim-skim yang ditawarkan hari ini. Yang menawar skim-skim ini orang ada kepiah hatta kepala yang menyebabkan orang kampung mudah terjebak. Dia kata skim cepat kaya. Bila kita siasat sebenarnya bukan cepat kaya, cepat miskin. Sebab banyak skema, banyak penipuan yang berlaku pada waktu itu. Kemudian yang keempat, para jemaah sekalian yang keempat, kita kena letak di bawah niat yang ikhlas niat yang ikhlas insya Allah Ramadan tahun ni aku nak solat berjamaah aku nak solat terawih bersama imam tak mau lari aku nak bersedekah sebanyak mungkin tabur-tabur yang kita tawarkan ini kita penuhkan dia sekarang ni belum Ramadan tunggu minggu depan kita masuk kemudian baca Quran berapa juzuk yang kita nak satu hari Berapa kali khatam pada tahun ini Usahakan Lebih-lebih lagi jamaah muslimat Yang ada cuti Di ujung Ramadan ke di tengah Ramadan Mereka lebih berhak untuk merancang Menyediakan plan perancangan yang begitu rapi Supaya tidak ketinggalan dan kerugian Jangan pula waktu boleh pergi masjid tak pergi Waktu boleh baca Quran tak baca Bila mari waktu haid mari ah, menangis kita kata kenapa waktu boleh tak buat waktu dilarang baru nak buat itulah permainan syaitan kepada kita tapi kalau kita buat waktu sihat waktu kita boleh beribadat ini kita buat bila datangnya waktu kita sakit ketika itu Allah Ta'ala beri bonus pahala sebagaimana kamu sihat Alhamdulillah saya buat imbarat mudah untuk dipahami oleh para jemaah dia panggil pahala pencen. Orang pencen ni gaji pencen dia dia ikut gaji grade berapa dia pencen. Jusah ke 80 berapa puluh, lip, berapa puluh lip. dia punya tangga. Sama juga dengan kita. Waktu kita sihat kita banyak beribadat, banyak bermunajat, banyak baca Quran, banyak solat. Kalau waktu kita sakit tak boleh nak buat, ketika itu pahala kita berterusan sebagaimana pencen kita mengikut gaji yang kita ada. Ini analogi mudah untuk para jemaah sekalian. Kita senaraikan yang banyak-banyak ini dengan ikhlas kerana Allah Azza wa Jalla sekiranya terhalang, contohnya kita tak dapat buat. Ada keunzuran, ada ke, ada sakit, ada apa? Maka Allah Taala akan berikan pahala cita-cita kita, perancangan kita tadi walaupun kita tidak dapat laksanakan sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa dia bercita-cita nak mati syahid, balaghahu Allah manazil syuhada walau mat'a ala firashihi sesiapa yang bercita-cita berangan-angan berniat nak mati syahid dia akan dapat pahala orang mati syahid walaupun dia mati atas tilam di rumah dia tapi kalau kita tidak ada perancangan ini tuan-tuan dan puan-puan akan kecewa akan rasa sedih nanti tak ada apa yang kita boleh buat selain daripada penyesalan yang tidak berguna Ramadan berlalu kita juga akan pergi Akhir sekali laula akhirtani ila ajalin qarib fa asaddaq as wa aku minas salihin wa lan yuakhirallahu nafsan idha jaa ajaluha billa ka'annati mati, mit dengan Allah ya rabbi laula akhirtani ila ajalin qarib berilah kepada kami tempoh masa sikit lagi fa asaddaq as aku nak sedekah nak jadi orang solat nak pergi masjid nak pergi mengaji dah nah nah Hari ini kita dengar di rumah kita ni azan kita dengar, orang kuliah kita dengar tapi kita tak pergi. Tapi bila kita sakit, waktu itulah kita nak pergi. Waktu tu nak mati baru buat rayuan dengan malaikat, kita mengatakan hai hat, benda itu tidak akan berlaku. Allah sudah berjanji, walan yuakhiru Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ajal datang tempuh tidak akan ditangguhkan. Jadi pada jemaah sekalian, program mendidik nafsu di bulan Ramadan ini besar maka pahalanya juga besar dalam hadis yang dikeluarkan oleh Imam Muslim contohnya ma min abdin yasum yauman fi sabilillah kita berpuasa satu hari je pada jalan Allah ada kata pada ketika peperangan ada kata umum yang pentingnya puasa Allah Allah Taala jauhkan mukanya sebanyak 70 tahun daripada api neraka apa lagi yang kita nak itu balasan sehari untuk orang berpuasa bagaimana kalau kita dapat berpuasa sempurna sebulan tidak syak lagi orang yang berpuasa akan dilimpahi rahmat Allah Diampunkan dosa-dosa Digandakan gajaran dan diangkat darjatnya dalam syurga Pada masa yang sama Kita juga hendaklah membuang sifat-sifat mazmumah Sifat yang tercela dalam diri kita Supaya ruh Ramadan yang datang ini dapat bertapak kukuh dalam hati sanubari kita Kita berharap kedatangan Ramadan kali ini Akan memberi satu makna yang besar kepada umat Islam mengembalikan izzatul Islam kemuliaan umat ini bersatu hati umat Islam di atas sama-sama kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla supaya kita dapat meraih sebanyak mungkin pahala dan kedudukan di sisi Allah Azza wa Jalla. Wahai hamba-hamba Allah bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya. Buatlah persiapan yang rapi, ingatlah apa yang telah saya senaraikan empat perkara tadi jangan lupa. Satu lagi di saat kita sedang menghadapi kedatangan Ramadan ini Tuan-tuan cuba balik bertanya kepada isteri dan anak-anak Qadha -anak, Ramadan tahun lepas masih sudah tunai atau masih berbaki Kita tanya anak kita lah Kalau mak dia dah pencin cuti Anak menantu cucu boleh tanya Eh hey, awak semua ni puasa Ramadan tahun lepas dah ganti ke belum? Kalau dia kata ada lagi 2-3 hari Sekarang masih ada masa Tiga empat hari lagi depan kita ni kita berpuasa qadha tidak menjadi halangan untuk puasa qadha walaupun separuh terakhir Ramadan. Esmar Syawal, Syaban. Mana selepas daripada nisfu Syaban untuk qadha la haraja boleh jadi teruskan. Ulama khilaf tentang nak puasa sunat bagi orang yang tak biasa puasa. Baik pada jemaah sekalian, mudah-mudahan Allah sampaikan kita ke Ramadan, Allah balighna Ramadan. Pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyaklah selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima